Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM membuka kertas siasatan berhubung isu dana Unit Transformasi Masyarakat India Malaysia Mitra. Kertas siasatan itu dibuka setelah aduan berhubung dakwaan penyelewengan dana di bawah agensi Mitra diterima Suruhanjaya itu. Menerusi satu kenyataan, SPRM berkata pihaknya turut menerima laporan dibuat oleh pengerusi pemuda Gen Z berhubung perkara sama semalam. Justru SPRM akan meliti dan mengkaji laporan yang dikemukakan dengan melihat pelbagai sudut termasuk proses kelulusan dan perbelanjaan persatuan individu atau syarikat yang menerima dana terbabit. Siasatan menyeluruh itu juga jelasnya adalah bagi mengesan sebarang elemen rasuah, salah guna kuasa dan penyelewengan.